بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي رب زدني علما وارزقني فهما السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muslimin Musliman yang dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Sekali lagi, pertama sekali kita selaku hamba Allah Subhanahu Wa Taala hendaklah berbanyak-banyak syukur kita terhadap Allah Subhanahu Wa Taala di atas segala kasih sayang Allah, ya rahmat Allah yang tidak terhitung kepada hambanya. Ya, pertama sekali kita diberi kesempatan untuk hidup. Ya, lagi sehingga pada malam ini, ya. Siang tadi berapa ramai nak dihitungkan manusia dalam dunia ni, mungkin tak terhitung dah yang sudah meninggalkan kita. Walaupun kita tak tahu, setiap hari ada kematian, setiap hari ada kelahiran. Ya, sampai masanya kita akan pergilah meninggalkan dunia yang kita rasa sayang ni, yang kita rasa banyak beri kepada kita ni, ya. Ya. Benda hal baik kita tak nampak lagi di akhirat yang terlalu lebih baik daripada dunia yang hina ni. Ya, kita akan pergi buat selama-lamanya. Oleh itu, sebelum kita sampai saat yang kritikal, yang genting, ya, Tuhan panggil ni sama-sama kita muhasabah. Saya pun muhasabah diri saya, sentiasa muhasabah sokmo. Kalau tak muhasabah, kita lara kita ni, ya. Hari ni molek, esok lara. Ya, dengar sekali molek, esok buat pula. Hak tula, tahak tula sama. Ibadat tahak tula, tak tambah. Ya, ya. Contohnya baca Quran, hari ni baca, esok tak baca. Bahasa rajin baca, bahasa tak baca, nak tamat lambat. Ini hak kita belaka. Kalau kita rajin, kita nak dapat pada kita. Kalau kita tak ada, boleh kita. Orang lain tak jadi apa-apa kesan. Jadi sama-sama kita perbaiki, terutama Al-Quran ni. Banyak orang tinggal, orang tak percaya mana. Ya, sekadar boleh baca je, tak mendalami, menghayati dengan makhraknya, tak melicinkan lagi. Sesengahnya Al-Fatihah pun tak betul. Ya, hak mari sokmo ni, hak comel belakang, hak comel dah. Hak kita di luar sana tu, ya, Fatihah duk baca bersiang malam 17 kali sampai ke berubang. Dah tak belajar, duk main Sira. Ya, mustaqim sama. Ya, bunyi betul, tapi makhraknya tak berapa tepat. Alham. Contohnya, tak beki, tak belajar bahasa boleh dah. Hari ini kelemahan, kesilapan kita. Jadi kita kena renung bersama. Dunia kita boleh cari, tak kurang dah. Hak akhirat ni kita tak mau tambah, tak mau molek. Hak nak buat bekal kita ni yang selama-lamanya duduk dalam alam barzah berapa ratus tahun, berapa ribu tahun, wallahu alam, menunggu hari kiamat macam mana. Kena fikir-fikir dah tu. Ya, seorang dah pergi, dua dah pergi, belakang rumah kita dah pergi, jiran dah pergi, kawan kita dah pergi, orang ni kabur, orang pergi dah. Kegi orang kabur kita gitu pula. Dia gitu masuk kita lah. Ya, sama-sama usang, bukan nak kabar menakut, tidak. Ini perlu kita selaku hamba Allah yang beriman kepada Allah, Rasulullah pesuruh Allah, ya, bertuhankan Allah, kita kena ingat hak Tuhan beri ini untuk amalan kita. Ini adalah sebagai saham kita, kita nak berbahagia di alam barzah sehingga hari kiamat dan selama-lamanya. Sampailah masanya nanti. Oleh itu, kita tenangkan, kita baiki diri kita, renung sikit, duduk seorang ke, duduk mana-mana ke, renung, aku ni tak sudah kok, tak sudah. Ya, kadang-kadang anak pergi dulu pada kita. Ya, kalau kita pergi dulu, tak heranglah anak pergi dulu. Kematian, tak tahu. Jadi, salah satunya Al-Quran, ya, baca Al-Quran, belajar Al-Quran, ya, perbaiki bacaan kita.
Kerana Al-Quran memberi pertolongan syafa'ah di yaumul qiyamah nanti. Allahu Akbar. Ya. Di antara Al-Quran tu sedah antara budak dalam surah-surah hak molek yang disuruh baca. Salah satunya Al-Mul. Tabarakallazi, baca semua setiap hari. Ya. Setiap hari baca, malam ke siang ke baca, sekali sehari paling tak ada. Ha, memberi pertolongan juga kita di hari kiamat nanti. Ya. Ya, sikit je ayat dia. Ya, sikit dah apa dah meminit. Allahu akbar, tapi ganjaran dia kita kerja sebulan, kerja 4 bulan tak sama. Tapi Tuhan tak bagi nampak. Tak bagi nampak kita dapat ni. Oh, aku dapat 100 gini. Oh, 250 suka sangat. Tak salah tu, tapi hak yang nak bekal kita ni dak berat gitu. Ha, ini. Dosalah ya. Sama-sama. Ha, kita tanya diri kita, masing-masing tanya diri masing-masing. Saya hanya maklum khabar je. Saya pun khabar diri saya juga. Takut kita seronok. Kung habis dak dang. Apa-apa pun dak dang. Ya? Nak tamat Quran pun dak tamat, baca pun dak dang habis lagi sebesar-besar. Allahu akbar. Orang pun atulah kita kubur. Ha, tidurlah kita duduk di alam barzah, bukan tidur. Bukan kita tidur gitu semua sedap sungguh hari kiamat dah. Kita dihidupkan balik, roh kita dipersoalkan nanti. Membuat apa atas dunia ni? Ha? Banyak kerja sangat, Tuhan kata. Kita nak jawab ke mana? Tak boleh. Ha, itu kelemahan. Ya, mudah-mudahan kita menjadi hamba yang diridai Allah, yang diberi rahmat oleh Allah. Ya, bergembira, berbahagia di alam barzah nanti. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اتبع هداه إلى يوم الدين اللهم عظم رغبتنا في القرآن واجعله نورا لأبصارنا وشفاء لصدورنا وذهابا لهمومنا اللهم زين به ألسنتنا وجمل به وجوهنا وقبح أجسادنا قوّر به ميزاننا وسقل به ميزاننا وارزقنا حق تلاوته وقونا على طاعتك آناء الليل وأطراف النهار وحشرنا مع النبي وآله الأخيار والحمد لله رب العالمين. Tengok ya, ke surah 229, masih lagi surah 12, juzuk 12, surah yang ke-11 ya, Hud. Ya. 229. Jumpa tak? Ya, jumpa kan? Ya. Wa qala ya qaumi ara'aitum. Ya, tengok nah. Tengok sikit ya. Ha, mungkin sama-sama semua kita boleh belaka dah baca ni. Ha, cuma kita nak benda tu jangan sekali boleh sekali tak, kita nak pegang. Bagaimana kita pegang sesuatu kemah. Ha, mentok lagi bacaan kita. Ha, ya, Al-Quran ni kena praktikal. Kalau kita boleh tak praktikal, balik asal. Terasa betul dah bacaan kita banyak yang tersasul. Terutama makhraj. Ha, ya. Tak apa comel kemas. Ha, ni kita nak pelicinkan insya-Allah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim.
قال يا قوم أرأيتم إن كنت على بينة من ربي وآتاني منه رحمة فمن ينصرني من الله إن عصيته فما تزيدونني غير تخسير ويا قوم هذه ناقة الله لكم آية فذروها تأكل في أرض الله ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب قريب فعقروها فقال تمتعوا في داركم ثلاثة أيام ذلك وعد غير مكذوب فلما جاء أمرنا نجينا صالحا والذين آمنوا معه برحمة منا ومن خزي يومئذ إن ربك هو القوي العزيز وأخذ الذين ظلموا الصيحة فأصبحوا في ديارهم جاثمين كأن لم يغنوا فيها أنا إن ثمود كفروا ربهم أنا بعدا لثمود ولقد جاءت رسلنا إبراهيم بالبشرى قالوا سلاما قال سلام فما لبث أن جاء بعجل حنيذ فلما رأى أيديهم لا تصل إليه نكرهم وأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف إنا أرسلنا إلى قوم لوط وامرأته قائمة فضحكت فبشرناها بإسحاق ومن وراء إسحاق يعقوب. Panjang sikit malam ni terbaca ya. Tapi kita nak terang dok dang ni. Nak terang sesa kita ambil. Ada yang ayat hak biasa je ya. Tak perlu kita nak tahsinkan, boleh belaka dah. Ada ayat yang perlu kita menitik beratkan supaya jangan menjadi bacaan kita stai tu. Al-Quran tak boleh stai, tak boleh peseng. Ikut kaedah dia. Secara tajwid, secara ya makra yang betul, ikut kaedah. Tak boleh buat sedap-sedap buat stai kita. Apa ya, megang apa nak beki pun tak boleh. Tak boleh. Ingat, ni Al-Quran, kelebihan dia. Kerana apa? Kemuliaan kalam Tuhan, kalam Allah. Ya, ni kalam Tuhan daripada langit tu. Lu mahfuz diturunkan. Allah jaga dia. Baik, tengok sikit. Ya, ambil reka ringkas dulu lah. Ya. Qolaya. Nah, macam biasa kita baca qolaya. Tak perlu nak terang apa. Ya, qolaya. Qolaya qaumi. Ingat qaumi bukan kaumi. Pegang. Yang main qolaya qaumi ara'ai. Ha, sedap je baca bunyi. Tak betul tu. Patah atas bukan qaf. Atas patah bukan bunyi ka. Qa. Jadi qolaya qaumi. Ingat. Pegang.
Banyak orang baca, saya dengar ni. Bukan sahabat kita depan ni, mak kita. Ada orang luar ni dia baca sedap laju, tapi semasa ya qala ya qaumi, ini tabiat saya kata. Ini saya tak boleh tabiat Quran baca gini. Pegang tu payah nak beki. Tak boleh. Qau. Bi qaum, bukan bi kaum. Bahasa Melayu kaum. Arab kaum ke? Ya ada Arab ni, bahasa Melayu kita banyak ambil taharak kaum, tapi bahasa kita kaum, bahasa Arab kaum. Jangan kita sebut bahasa Melayu kaum pula, boleh orang suka pula. Kaum Melayu benda meluk ni, mau ambil dah ni bahasa gini. Lu Arab, Arab kaum lah, bahasa Melayu kaum. Itu jadi kita pegang kaum semua, akhirnya payah nak beki kaum sini kaum. Jadi qala ya qaumi ara'aitum, kita cuba dia dengar sahabat kita baca sama-sama. Siapa kat kaum ni? Bil kauli, Allah ramai tu. Tak ambil bil kauli, tak betul. Bil ya bunyi patah tu tak betul. Bil kauli, tak ambil bil kauli. Itu pegang. Qala ya qaumi ara'aitum in, itu izhar syafawi. Tum in, jangan dengung. Sebab apa? Hukum mim mati tu. Ming ada tanda suku mati tu, maknanya bacaan izhar. Kalau ming tak ada baris, bacaan dengung. Pegang tu, salah lah. InsyaAllah ya. Kadang-kadang betul dah faham dah, tapi masa baca tak jadi, dia ingat semula. Tak apalah, kita kokoh-kokoh tu lalam mekat. Bila ming ada tanda mati, bacaan izhar tak boleh dengung. Jadi baca ara'aitum in. Kalau mi lah tak ada tu, tak ada baris mati, tiba-tiba ada alih gok sini, kita baca ara'aitum in. Dah ustaz kata mi tak ada. Ini tanda tulisan dia salah lah tu. Penulisan dia terlupa nak boh tanda mati. Tapi Al-Quran ni tidak salah ya. Dirojong oleh pakar-pakar berapa kali nak catat ni. Rasmu Usmani. Jadi atas baris itu tanda hukum tajwid dah. Ara'aitum in kun, tengok nun in kun, nun tak ada baris tu, bukan disalah. Ini bertanya bacaan gunah ikhfa hakiki in kun tu. Kalau Quran dulu, ustaz Quran ni banyak tinggal baris. Awak yang tak faham, bukan Quran tu salah, awak yang tak faham. Rasmu Usmani dia tak tu ini tandanya bacaan gunah ya, tidak terang jelas, tidak izhar. Kuntu ala bayyinatin min, bayyinatin min, idgham al-gunnah dua harakat dengung. Yang kata ala bayyinatin min, itu tak cukup harakat tu, bunyi baca betul tapi awak tak ambil berat tentang gunnah. Harunah ya, gunnah kena dua harakat dengung. Bayinatim min, satu satu dua. Bayinatim satu dah, tim selagi dua, baru min gitu. Walaupun saya tunjuk, payah ustaz tunjuk, dah apa buat anggorang lah ustaz kabur ni kaedah nak sebut gunnah harakah dia dua harakah. Bayinatim min, tim sedah. Kalau kita baca se, bayinatim min. Kalau baca dua, bayinatim min. Dua harakah. Ini apa panjang enggak? Ya. Min rabbi. Nun bertemu ra. Min rabbi. Idgham bila gunah dipanggil. Idgham yang tidak boleh dengung. Idgham ni masuk. Sebab tu nun tak ada baris. Min rabbi. Wa atani minhu. Semua tu tidak boleh dengung Melaka. Minhu izhar halki. Rahmatan faman, faman yang ikhfa hakiki. Faman yang suruni idgham ma'al gunnah. Semuanya ada makna hukum. Setiap kalimah yang kita baca tu ada hukum dia. Jadi tak larilah kalau kita memahami. Tak akan lari. Kita faham situ benda, sebab apa jadi gini, sebab apa awak bunyi gini, sebab apa panjang gini, sebab apa panjang. Ada hukum dia.
Ini yang perlu kita menghayati sedikit masa, ruangkan masa untuk tajwid. Belajarlah di mana-mana pun untuk bekalan kita, tak rugi. Ya, mulut kita duk main Al-Quran tak rugi, memberi ketenangan hati kita, lapang dada kita, dimurahkan rezeki lagi, diberi ketenangan kepada kita. Ha, tak cacat celah kerja kita, tak turun pakat kita, kita main Quran. Bahkan Allah Ta'ala memuliakan lagi orang sentiasa membaca Al-Quran. Diberi penjagaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Sebab tu ya, diberi penjagaan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Faman yansuruni minallahi in asaitu. In asaitu, izhar baka tu, sili tu. Sili malik kita sambung lah. Tapi tak apa, kita nak bukti pun tak apa. Fama tazi. Tazi, zabsor tu. Bukan tazi. Tapi tak apa, kita zabsor kita lebih cepat. Tak ayah hajar, ingat lalu. Kalau zah kecik, fama tazi. Bukan tazi, itu tazi. Fama tazi dunani ghoiro taksir. Taksir. Itu dia. Wa ya qaumi. Wa ya qaumi. Dah salah dah kan? Bukan tu nampak barang tu, tapi duk main wa ya qaumi. Wa ya qaumi. Qaumi jadi lebih berat pada kaf. Qa. Kan bunyi tu makhraj di dalam kaf. Yang qaumi, qaumi, qaumi. Qaumi bunyi kaf. Kalau qaumi, kalau kaumi kah lalu kita. Kita dah sedar yang kita mengubah dia punya huruf. Salah hamzah tu. Mana ustaz? Apa saya baca kaumi betul? Awak sebut kah. Apakah dah makrah awak kah awak sebut? Sama juga. Ihdinas siratal mustaqim. Sedap bunyi. Lembut bunyi mustaqim, tapi salah tu sebenarnya. Dah saya dah kata ihdinas siratal mustaqim. Baru salah. Awak sebut kaf makrak kaf tu. Dah kaf mana ustaz? Itu kena belajar. Kena latih. Tak belajar siapa ketua kita tak tahu. Ihdinas siratal mustaqim. Mustaqim. Kalau kaf mustaqim, atas tu naik, naik atas. Kof di dekat halqam, di hujung halqam. Qim. Itu. Dia pun huruf istilah. Mustaqim. Huruf istilah ni meninggi. Bila sebut dia, lidah dia terangkat, pakai lidah terangkat. Itu dia. Kita insya-Allah boleh tu, tak ada masalah. Hak ikut ti ni boleh sama dah. Kita kabar ni, Quran ni kabar. Boleh pun kita kabar juga. Hak di luar sana tu ramai lagi. Tak pun nampak ya. Tak nak kena. Tak apalah, kita dah kata benda. Masing-masing nak dia dapat, tambuh pun dia dapat. Gitu aja. Wa ya qawmi hadhi. Hadhi. Zal. Bezakan zal. Zal dengan zai. Zai itu hak yang panjang tu. Zal belaka, kita main zal belaka. Hazi, hazi. Biar tahu situ hazihi. Hazihi naqatullahi lakum ayah. Lakum ayah izhar tu. Syafawi. Ayatan faza faza tamu faza. Kalau faza zah panjang, zah besar, istilah kita zah besar, orang Melayu kita zah besar, zah kecil. Zah lain. Makhraj lain. Ingat ah, zah besar makhrajnya di langit. Lidah kita langit, zah. Zah kecil lidah kita di depan dekat gusi tu. Zah dekat gigi tu. Lauh jauh lagi. Tapi kita tak tahu beza bahan zah belaka. Inilah yang perlu kita perbaiki dari masa ke masa. Supaya kita kemas dalam pembacaan tak lagi. Kalimolek, kalidok, itu dah kemas lagi tu. Fadaruha takul fi. Takul fi. Fi ardi. Jaiz.
Ardillahi wala tamassuha. Biasa je. Bisu'in. Wajib. Huruf mat bertemu hamzah dalam kalimah yang sama. Huruf mat bertemu hamzah dalam hamzah tu duduk kalimah lain, mat jaiz. Fayakhudhakum azabun qarib. Ikhfa hakiki. Macam biasa je, bukan benda-benda yang penekanan tu supaya menepati kaedah ya itu. Bukan nak sebut pelat, macam kita baca biasalah. Ya. Cuma baki. Fa'anqaruha faqala tamatta'u. Yang kena tamatta'u. Ini ain satu lagi saya nak pesan. Ain jangan khaisum. Banyak di luar sana ain khaisum. Nasta'in amalek mu'ain jadi. Ini ada betul tu. Sebenarnya tak betul. Tak betul dari segi makhraj dari hukum. Ain tak ain dah. Dipanggil lahan kesalahan kopi. Salah ikut awak tu. Ya, makhraj ain dia tak boleh tu. Tapi ain tu dari segi nasta'in tu betul dah. Tapi dak comel orang panggil. Nasta'in. Khaisum hanya untuk guna. Dah macam mana Ustaz nak beza nasta'in? Saya baca semua dah lama tahun Ustaz. Bila awak tutup hidung, awak rasa berbeza bunyi dan sengau. Itu awak khaisum. Contoh. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Tuan saya pergi hidung. Ini dipanggil khaisum dalam tajwid. Ulama tajwid dipanggil khaisum. Angin pergi ke hidung. Tu khaisum. Ain, ain di kat halqam. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Saya tutup hidung, tak beza, tak sengah pun. Bermakna ain saya duduk sini. Kalau naik je angin, khaisum. Tidak comel. Kalau kita masuk pertandingan, pasti dah kita situ, kalah dah kita. Ya, bukan lahan jali. Lahan jali, bagi atas, bagi bawah tersebut. Huruf lain, kita sebut huruf lain, tujuh lahan jali, salam song. Sebut tangan ain dia, tapi ain tidak makhraj yang menepati. Ya, itu, jaga. Ya, nak kabar. Ya, mungkin boleh, kita sahabat-sahabat kita boleh, dah tu. Ini kena kaedah dia, kena kabar. Supaya kita pegang. Sekali molek, sekali kita baca, nasta'in, kita baca seorang. Orang tak tahu. Semayang sunat seorang. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tak ada orang tegur pun. Baca betul lah nasta'in. Sebab kita tahu situ hukum. Ya, kaedah dia. Itu dia. Wala fayakhudhakum azabun qarib. Qarib. Bunyi qalqalah kubra. Detakkan yang kuat sikit. Qarib. Berapa huruf qalqalah? 5. Qaf, ta, ba, jim, dal. Kutubun jaddun. Huruf 5 ni bila baris mati dipanggil qalqalah. Bila berada di tengah, mati huruf di tengah, qalqalah kecil sugra. Bila ada huruf ni berada di baris akhir, huruf yang terakhir, qarib. Qalqalah kubra, kuat sikit detakkan daripada huruf kecil tadi. Itu je. Alhamdulillah. Fa'anqaru fa'aqaruha faqala tamatta'u. Yang kata tamatta'u, tamatta'u ni kita dah belajar lah maknanya. Ya, tamatta'u. Yang ta'u, ta'u jadi alif, salah pula. Nasta'in. Iyaka na'budu wa iyaka nasta'in. Berapa pula awak gitu kau alif? Dah ustaz kata ain boh ni tu awak sebut alif, ain lain. Jangan salah ustaz pula. Awak yang dah betul ya. Ya. Nasta'in. Ta'in itu alif pula, lain pula. Ya. Wa'dun ghairu makdhub. Ya, makdhub.
falamma wajibal gunnah. Jangan gaduh tu, bila min ada sabdu, nun sabdu, jangan gaduh nak pergi. Ingat situ gunnah dua harakat. Falamma, falamma, satu, satu dua. Falamma, falam satu, falamma. Kalau satu falamma, itu nak falamma bagi dulu, itu gunnah dua harakat. Jaga-jaga, nampak barang je. Tapi ulama menekan ku gunnah tu dengung nada, wajib al gunnah nun dengan mim je yang disabdu. Jaa amruna, mak wajib. Najjayna salihan wallazina amanu ma'ahu, ma'ahu birahmat silah qasirah. Ada waktu tunjuk tu dua harakat. Tak boleh baca amanu ma'ahu mirah, salah lah, lahan jali. Ma'ahu birahm, maksilah ada dua, maksilah qasirah, maksilah tawilah. Qasirah lain pada hak bertemu dengan selain pada alif. Qasirah dua harakat, maksilah tawilah melebihi pada dua harakat, boleh empat, boleh lima. Birahmati minna, birahmatim minna, itu dua. Tim minna, idgham ma'al gunnah, minna wajibal gunnah, dua situ. Jadi yang sebut se, yang birahmatim minna tak betul, atau birahmatim minna, nak dua itu dengung Melaka tu. Jadi kita tahu birahmatim minna, itu bukan kita baca saja, hukum dia di situ. Pertama tim minna idgham ma'al gunnah, minna wajibal gunnah, dua harakat baka. Wa min khizyi, izhar halki, khizyi yawma idh, yawma idh, waqaf lima situ, yang berarti yawma izin. Tak boleh lah berarti gitu. Bila waqaf yawma idh, inna rabbaka, wajibal gunnah, rabbaka huwal qawiyyul aziz, aziz, zab-zab. Wa akhazalladhi, kalau kita baca mengikut hukum sedak je baca, kita sendiri jadi menyebabkan kita ingat sombong hukum dia. Benda situ, benda situ, kita baca atas kaedah hukum, kena baca Al-Quran gitu. Wa akhadhalladhina zalamu, za, ya, salah satu huruf isti'lak za, bizzalimin, yang kata bizza, za gitu, bizza, azim, tamu azim, banyak orang baca astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, wa nabul azim, ya, azim, astaghfirullahal azim, za, zok, dia lain, makhluk ni lain, zok, istiqlak, ya, itu, dia tahu. Fa'as, fa'as, sod, yang kata fa'as, fa'as, sirah, sirah, tak mau sirah, sirah, makhluk dia, dia ada sikit, muncul sikit, sirah, tak mau sirah, dah dia huruf istiqlak, sirah, sira, sira, tubuh sira, lidah kita naikkan, sira, lidah ke bawah, istifal, ya, itu, itu maksudnya. Jadi ada beza sok dengan sin, ya, yang kita biar hati-hati dalam pembacaan. Oh, kita baca sama sira, tambah siratal ladzi, itu berat nanang lah, ya, jom. Wa akhadha alladhina zalamu as-sayhatu fa asbahu fi diyarihim jasimin. Sa, huruf sa, jaga. Ya, jasimin. Banyak orang tukar huruf sa dengan sin, dia ambil sin. Dia tengok se tu.
Tapi makhraj dia sing sama, sedap. Sa' lain. Sin, sin makhraj dia di langit. Sin, sa' di hujung dekat gusi, dekat lidah. Sa', sa', sin, lain. Ha, tapi kita baca Jasimin, Jasimin. Allahu Akbar. Beki. Ha, ya. Tanda kita ni orang belajar, orang tahu. Ha, ya. Ha, nak bunyi barang je. Tapi kalau kita baca dak-dak tu jadi sing. Jasimin. Ha, ya. Jasimin tambo gitu ah. Ha? Nak jasimin ka'allam, ka'allam idgham bila gunnah ka'allam yaghnu, lam yaghnu izhar syafawi yaghnau, ka'allam yaghnau fiha kili ala inna majais, majais ala inna samud, inna samud. Dan dan yang panjang tu eh, yang kata ala inna samuda, sebab apa alif tu hazaf, alif ada pada penulisan bacaan tak ada, tengok ada tanda bulat tu, betul tak? Alif tanda bulat tu makna alif tu bacaan dibuang. Jadi bacaan dia inna samuda kafaru, asal alif huruf ma, tapi bila dia sengah kalimah tu penulisan ada bacaan tada. Ha, samuda kafaru. Kafaru rabbahum ala bu'dal li samud. Walaqad. Ha, ya, walaqad. Qalqalah kubra. Ja'at ma'wajib. Ha, muttasil. Ja'pa ataupun lima harakah ja baru at lima jaat, yang kata jaat ini ikut sedap baca, istilah saya ikut sedap baca, tak tahu hukum, hukum hakam di situ, ikut awak baca mentah-mentah bagi atas, bagi atas lah bawah-bawah, tapi hukum dia panjang pendek tak tahu. Ha, ini yang perlu kita mendalami hukum akan bacaan Al-Quran. Mudah-mudahan Allah memberi, ya, memberi nur kepada kita, ya, kepahaman. Ha, jadi ja'at rusuluna Ibrahim, rusuluna majais tu Ibrahim bil busra, busra tafashi, tak ambuh busra, busra tu dah salah dah, laham jali tu kesalahan, awak dah tukar sin, nak busra. Ha, ikut sedap. Ha, Al-Quran tak boleh ikut sedap, baca ikut hukum hakam dia. Sin, shin, tafashi, jadi bil busra. Qalu salama, waqaf, nak sili, sama lagi salama, qala salamu fama labitha, labitha, bukan labisa, labitha sa tu, sa labitha, ya. Nah, itu dia, kena faham insyaAllah. Aja'a bi'ijanin hanid. Aja, situ ikhfa hakiki. Ja'a wajib muttasil. Bi'ijlin qalqalah sughra. Lin hanid izhar halki. Semua ada hukum. Setiap kalimah, setiap kalimah ada hukum dia. Baris falamma wajib al-guna ra'a aydiyahum mak wajib mak jais munfasil aid ai ai maklin dipanggil maklin lembut ai aydiyahum la hum la izhar syafawi la tasilu ilai maklin ilaihi naki nakirahum
nakirahum wa aujasa. Submit sesa. Hum wa izhar syafawi. Tak boleh dengunglah. Wa au ma'lin au jasamin hum minhum izhar halki hum khifah izhar syafawi. Dah lagi pada tu banyak izhar hukum mim mati dengan nun mati dan tanwin banyak waktu je. Tak lagi. Qalu la takhaf fa. Fa ni keluar ni ya. Yang baca qalu la takhaf in takhaf takhaf fa di angin. Hamas. Hamas satu. Muka hamas. Syakhsun fahasuhu sakata. Ada 10 huruf hamas yang memerlukan kita tembok angin. Nas tambuh. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Itu. Kha. Itu dipanggil hams, hamas. Mana apa hamas? Hamburan. Ak. Ak. Ke tu ada. Itu. Tambuh ak, ak nak ada. Ak. Itu ya. Tu hamas dipanggil. Jadi la takhaf idza inna wajibalun inna arsalna. Jaiz. Salna ila ma jaiz lagi ila qaumi lut qalqalah kubra wa imra'atahu qa'imatun ma jaiz ma wajib qa'imatun fadhahikat ikhfa akiki fadhahikat hams fabasharna tafashi fabasharna ha bi ishaqa wa min wara'in ishaqa ya'qub wara'in wajib in is in is baris dua yang tak sama kedudukan dia tu bacaan dengun. Baris dua yang sama atas sama je itu izhar. Itu beza. Itu nak tanda hukum situ. Jadi wara'in ishaqa ya'qub. Jadi memudahan ya. Sedikit yang kita dapat malam ni kita amalkan, baca ya, perbaiki ya. Ingat apa yang kita buat ni tak menjejaskan kehidupan kita. Kita ya, kita belajar, kita baca tak jejas hidup kita, bahkan menambah kebaikan lagi oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Insyaallah kita sambung ke depan ayat yang ke-72 ya. Insyaallah.